A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, terima kasih Tuhan beri kita kesempatan untuk hidup lagi. Dan pada kali ini saya ingin berbagi ilmu di mana apa yang berlaku kesalahpahaman terhadap ilmu metafizik, kecelaruan di dalam ilmu metafizik, ya. Dan hal ini terus berlaku dari dulu dan akan terus berlaku sampai bila-bila. Apa sebab salah paham celaru di mana? Ya, nanti tuan-tuan boleh tengok, ikuti video saya ini dan tuan akan mulai paham. Jangan jadi macam 2-3 orang tu, dia masuk sikit dah keluar, woi ini ilmu salah. Dengar dulu. Dan terima kasih juga pada PSQ Film Production yang telah memberi komentar yang sangat bagus sekali. Dan saya juga pada hari ini berterima kasih masalah tabayun tadi, kerana kita juga mengambil daripada sumber berita dari web. Itu mungkin kita tak tahu lagi, mungkin betul, mungkin tak betul. Tapi kita tunggu dulu lah beritanya. Kalau betul, yalah betul lah. Kalau salah berita itu, kita pun jadi salah jugalah. Kerana kita akan ikut-ikut salah jugalah. Kerana kita telah memanjang-manjangkan benda yang tidak sahih. Okey, tapi dalam ilmu metafizik ini, dia punya makna tu dah sahih, dah makna dia tu lah. Apakah betul-betul ada pada diri orang tu? Belum tentu. Jadi tidaklah 100% betul seperti yang dikatakan oleh film production ini. Saya bagi 5 bintang, 5 bintang. Bukan 100% betul. Okey. Dan saya akan huraikan juga hari ini tentang ilmu hipnosis, ilmu hipnoterapi, grafologi juga. Kenapa terjadi salah paham pasal ilmu ini? Sedangkan kita anda tengok di Google lah, Datuk Fadilah Kamsa, profesor pun ada banyak menggunakan ilmu ini, ya. Dan bahkan yang anda tidak tahu lagi, ada pegawai JAKIM sendiri yang hadir belajar, mendengar taklimat, dan dia membuat satu kesimpulan bahawa ilmu ini sebenarnya tidak ada salah. Yang salahnya, saya bagi tahu, yang salahnya bukan pegawai JAKIM tahu. Yang salahnya adalah satu ni, dalam memahami. Kita dengar secara umum, dari pahaman kan berbeza-beza. Orang tu, dia dah faham dah. Ada orang ni belum faham lagi. Okey. Jadi, walaupun orang yang menyampaikan tu orang yang sama, yang pertama dalam memahami. Yang kedua, dalam memberi makna. Ini orang yang belajar ilmu ini, ataupun dia tak belajar, terserahlah. Tapi bila dia berkata-kata, orang salah faham. Oh, ini sudah ramalan masa depan. Sebenarnya tidak. Dia bukan masa depan. Ilmu terlain adalah ilmu now and here, sekarang yang di sini. Tentang kelebihan diri kita, potensi diri kita dari sudut pandangan ilmu metafizik. Apa tu meta? Meta tu yang tak nampak, fizik di sebalik fizikal kita ni. Kalau fizikal anda tu hebat, tinggi, kuat, orang dah nampak dah. Dia ni kuat, boleh angkat ni. Kalau setakat 10 kilo beras dia boleh angkat. Dah nampak dah dari segi fizikal. Dia ni cantik ni. Dari segi fizikal, ini mesti ramai orang minat dia ni. Jadi kita bicara sekarang ni benda yang tak nampak. Jadi dari mana tahu? Dah tak nampak. Orang buat kajian terhadap ribuan manusia yang tarikh lahirnya berakhir pada 1. Biasanya ini orang ini kalau belajar ni menggunakan teknik kinestetik, gaya belajar. Dan orang yang nombor 2 atau nombor 7, gaya belajar dia adalah menggunakan teknik visual. Jadi kita cuba lah kira diri kita, betul ke aku ni? Selama ini aku tak tahu, rupanya aku ni orang visual. Patutlah. Jadi ilmu ini kita apply untuk anak-anak kita. Tengok kamu ni, mak tengok kamu ni, kita lahir ni, tapi tak cerita gitulah. Kamu ni nampaknya banyak pada visual ni. Berdasarkan pada apa yang telah kamu lakukan, suka melukis. Itu manfaatnya. Dan yang ketiga, kenapa salah faham? Yang saya tulis ni mungkin ada lagi kawan-kawan itu mengambil sumber berita dari mana? Ambil daripada orang yang tak faham juga. Jadi kita pun terbawa-bawa. Okey. Ada simpang siur antara ilmu nujum dengan ilmu potensi kelebihan bawaan sejak lahir ini.
Jadi kalau tak paham dia akan kata ini ilmu tilik, ilmu nujum, ilmu ramal. Yang saya paham, tilik, nujum, ramal ini tentang masa depan seseorang ya. Masa depan apa akan berlaku. Tapi yang saya belajar ini bukan masa depan. Saya belajar ini adalah potensi diri kita nih. Diri kita yang sudah ada sejak kita keluar bom dari perut mak kita tuh ada bagilah masa itu kelebihan. Cuma kita tak guna semuanya. Dan ada orang dia sedar kelebihan dia itu pandai bercakap, dia guna. Dan ada orang tak sedar kelebihan dia itu ini dan alangkah ruginya ya. Kalau kita tidak sedar kelebihan diri kita. Ibaratnya kereta 4Drive itulah, kereta Jeep 4Drive, dia pergi ke dalam hutan di Gua Musang, dia tiba-tiba ada kereta sangkut. Dan dia tak sedar diri dia tu kereta tu dia boleh tarik orang lain, tarik kereta lain. Ini orang selalu mengkoreksi bahasa saya nih, salah cakap dia potong-potong. Ya, dia faham yang tadi itulah tarik orang lain. Sebenarnya saya nak bagi tahu tarik kereta lain. Tapi sebabkan orang-orangnya jadi cepat bercakap, dia ceplos-ceplos lah. Jadi kereta itu sebenarnya boleh tarik kereta lain. Tarik kereta lain, tapi dia tidak sedar. Dia tu ada double gear, dia boleh tarik orang lain, boleh tarik kereta lain. Ulang lagi kan, salah lagi. Jadi potensi kereta 4Drive itu boleh tarik kereta lain, dia tak sedar, maka dia tak tariklah, alangkah ruginya. Jadi bukan nujum. Ya nujum tu orang lain. Orang lain itu kan nujum, tapi kita mau potensi. Jadi coba tengoklah dulu ya. Kita tengok diri kita ni apa potensi aku. Kalau ada, patutnya aku guna. Kalau tak ada, apa yang disebut tu lah tak ada. Macam seorang yang boleh terbang, katakanlah dia punya makna dia. Aku tak ada lah boleh terbang, bila aku boleh terbang pula, abaikan ya. Itu contoh lah. Ini satu lagi, antara pukau dengan ilmu hipnosis ataupun ilmu hipnoterapi. Yang dah belajar dah faham lah ni. Jadi ada juga orang mengatasnamakan ilmu gendam ini dalam Indonesia, bahasa Indonesia gendam. Orang paham ini juga adalah ilmu hipnosis. Jadi disamakan antara hipnosis yang baik dengan hipnosis yang digunakan salah. Itu sebenarnya bukan hipnosis, itu pukau ya. Dan pukau itu Anda kalau tengok di YouTube, Anda cari video jumpa orang yang belajar ilmu pukau tu dia kena puasa sekian hari. Lepas tu dia punya ada ayat mandrem dia tu dia kena baca. Lepas tu kena pakai tali pinggang macan tu apa dia, harimau pakai di perut dia tu lah tali pinggang tu, nak pukau orang. Kemudian ada hari-hari tertentu, kemudian ada sasaran tertentu untuk pukau perempuan ke duduk di mana, duduk stesen bas ke tengah buat apa. Dia ada cara dia untuk pukau. Tetapi hipnosis lain, boleh buat anytime, bila-bila masa, di mana saja. Datang orang rumah saya, minta tolong hipnosis anak saya ni, dia malas belajar. Kita boleh buat. Kita boleh buat dah, tak perlu nantilah hari Selasa, nantilah hari Rabu. Itu bezanya hipnosis dengan pukau. Okey. Hipnosis adalah satu ilmu yang sangat bagus sekali untuk kita menghipno diri kita. Dia boleh digunakan untuk motivasi, untuk kesihatan dan macam-macam lagi. Okey. Dan orang paham gendam ini, pukau ini adalah ilmu hipnosis. Dia sebenarnya lain. Bahkan memang ada ustaz-ustaz sendiri di YouTube yang tak belajar, dia menyebut ini ilmu hipnosis. Oke, saya ada video ya, kita tunjukkan video ini. Coba tengok dulu. Ini video Buya Syakur, Profesor. Sebelumnya saya izinkan untuk memberikan prolog sedikit tentang hal yang nanti kita bahas pada kesempatan. Dan beliau dalam satu sesinya membuat satu sugesti, hipnosis dan doa adalah benda yang sama. Siapa kajian sangat penting dalam sejarah psikologi dan sebenarnya ini guru-guru masuk proses seperti dan dia kalau dari Indonesia beliau juga membahas dari hipnosis direct suggestion dan ada juga beliau ini indirect menggunakan hipnosis dalam ceramahnya. Dalam ceramah di tempat pengajian itu disuruh semua angkat tangan, luruskan tangan di atas lutut, pejamkan mata dan ikuti kata-kata saya. Itulah sebenarnya hipnosis. Dan berbeza dengan gendam. Gendam ini pukau. Ini contohnya pukau.
Jadi ilmu pukau itu dia tepuk je ataupun hembuskan asap rokok, terus orang itu tidak sedar diri ya. Dan di Indonesia sendiri berlaku di satu pelabuhan. Mungkin banyak lah, yang saya tahu satu pelabuhan yang namanya Tanjung Priok. Jangankan orang luar, orang Indonesia sendiri pun takut nak pergi situ karena ilmu gendam pukau lah, itulah mereka sebut ilmu hipnotis sebab mereka dengar dari orang lain. Okey, jadi kita tidak boleh menerima satu kata-kata orang kalau Nabi tidak ajar, kita tak boleh pakai ilmu itu kalau Nabi tak ajar. Adakah Nabi buat macam ni? Bagi saya, tak boleh lah macam tu kan. Sebab kita sekolah dulu pun mana ada Nabi ajar ilmu matematik, sains tu di sekolah tu. Ada tak Nabi ajar ilmu sains yang kita belajar di sekolah tu lah, ilmu matematik tambahan hari ni. Sebab Nabi tak ajar, kita pun tolak semua. Contoh ilmu otak ni, ada Nabi ajar tak dulu? Tapi kajian hari ini telah dibuat, perbezaan otak laki-laki dan wanita. Panjang ceritanya. Ini salah satunya ya, kita dengar sikit. Jadi laki-laki kalau marah banget itu pasti berteriak dan memukul. Itu berarti dia sudah bangun. Perempuan unik. Justru kalau dia marah banget, diam, nggak mau ngomong, kaku badannya. Karena memang laki-laki otak emosinya cuma sebelah kanan saja pancarannya. Ayo di mana? Oke, itu contoh ya. Laki-laki itu kalau marah, dia betul-betul marah, dia akan mengamuk sampai tahap memukul. Tapi pada perempuan kalau marah sangat, dia akan diam. Ini ilmu otak, ilmu psikologi. Soalan saya sekali lagi, apakah Nabi ajar ilmu otak ini dulu? Tahu saya itu tak ada disebut dalam hadis kan, otak perempuan tu gini, otak laki-laki tu gini, dan otak tu ada bahagian kanan otak kiri, left brain, right brain. Tapi ini kan satu ilmu, walaupun tak disebut baginda, maklumlah ya, baginda hidup pun 63 tahun, nak sebut semua ilmu tu tak mungkin lah kan, wajar aja lah. Tapi ini satu ilmu, jadi kita terima ya, kita terima ilmu ini. Jadi manfaatnya besar ilmu ini. Jadi perempuan tu bila marah sangat dia diam. Jadi ilmu ini kita paham, oh dia nak marah dia tu kalau diam. Jadi kalau kita tak paham apa yang terjadi dalam kehidupan kita, kecelaruan terus menerus. Seorang perempuan, istri tidak paham suami dia sedang marah. Jadi dia pun terus membebel. Apa yang terjadi? Dia kena pukul dan berlaku perceraian. Tapi bila kita memahami ilmu ini, kita apply dalam hidup kita, insya-Allah kita boleh selamat ya. Okey, ini nampaknya besar ni yang hijau, yang faham, yang hitam ini adalah tak faham. Sebab apa tak faham? Ilmu ni sebab belum belajar. Belum pernah belajar lagi. Cuma mulut dia tu lah, dia mulut macam saya juga. Dia mulut cepat. Jadi kita kena dengar dulu. Tapi saya percaya yang masuk ke channel saya mendengar tentang metafizik itu, yang sebelum ni lah, itu ramainya yang dah sudah mulai nak faham benda tu. Dan yang terakhir ni, video terakhir ni lah, itu ramai sampai 10,000 yang masuk tu sebab nak tahu siapa orang itu. Orang nak tengok di manakah kekurangan dia. Tapi saya tidak menjelaskan kekurangan orang itu sebab kita tak tahu kekurangan. Kita pun ada kekurangan. Yang saya jelaskan adalah potensi diri dia itu. Potensi diri dia itu dia boleh gunakan ke mana saja dia nak gunakan. Okey, ini salah satu contoh saya buat huraian tentang tarikh lahir seorang sahabat saya di Bandung. Nama dia Aan Yulianto. Saya hurai dan kita tengok apa pandangan dia, penerimaan diri dia itu macam mana. Salah ke betul? Menurut dia, ini sebelah kiri dulu ni, dia sudah dengar. Saya tanya dia dah dengar belum ceramah huraian tu? Dia kata sudah. Jadi aku ni mirip seperti Siti Nurhaliza sebab dia nombor 2 kan. Tapi serius Pak, serius ini yang Bapak bahas memang betul saya alami. Meskipun ada beberapa yang belum maksimal saya rasakan. Terima kasih, lewat ilmu ini saya jadi faham tentang potensi saya yang terdalam dan belum saya ketahui selama ini. Okey. Jadi saya juga menghuraikan dia tentang gaya belajar dia itu macam mana. Sahabat saya ini sudah ada master ini. Jadi gaya belajar dia adalah menggunakan kaedah visual. Ini menurut ilmu ini ya. Kita juga kena tanya juga ilmu lain lagi.
Biasanya bila kita gabung antara 1, 2, 3 ilmu tu biasanya sama. Jawapan dia ke arah satu benda yang sama. Kalau saya ni tidak ada huraian tentang orang kinestetik, gaya belajar, tak ada dalam ilmu metafizik. Dalam ilmu cap jari pun sama, tidak ada. Sama. Okey, kita pergi ke next terusnya ya. Okey, ini contoh ya. Dalam ilmu metafizik, orang nombor 4, dia punya kelebihan dia selalu buat muhasabah, suka muhasabah otak dia tu lah. Dan kalau dia ceramah pun, dia buat muhasabah juga dalam ceramah. Kalau dia bekerja sebagai penceramah. Dan dia suka memberi khidmat, rajin orangnya. Kalau anak kita nombor 4 tu, dia lebih rajin dari anak yang nombor lain. Lebih rajin dan dia sukakan ilmu, suka belajar ilmu baru. Dan seorang yang banyak plan, macam-macam dia nak buat. Ini potensi dia. Jadi inilah ilmu metafizik. Dia menghuraikan kelebihan orang itu. Nah, secara dominannya orang nombor 4 ini kelebihan dia. Jadi kalau kita tak belajar, kita faham ini nak tengok masa depan orang ini nih. Jadi apa ini? Oh, tidak seperti itu ya. Saya ulang berkali-kali. Kita tengok potensi. Jadi kalau kita tahu potensi diri kita gunakan selamat, sebab hidup kita tak lama. Hidup kita mungkin dalam 60, 70, 80 tahun gitu. Bila kita tak guna sekarang ini, bila kita nak guna? Nanti umur 80. Masa tu dah tua sangat ataupun dah meninggal, lagi tak boleh guna ilmu perancangan. Itu contoh. Dan ini contoh lagi orang nombor 4, menurut sahabat saya ni juga ya. Itu huraian dia. Nak tahu, anda boleh pergi ke dalam channel beliau lah. Channel beliau, dan beliau pun menerima juga kritikan tentang ilmu metafizik, tapi beliau tak delete. Macam saya pun tak delete. Sebab kita tahu orang yang kritik itu adalah orang yang tak belajar. Jadi kenapa kita tak delete? Supaya orang semua nampak, oh orang ni fahamnya gini, orang ni fahamnya gini. Kalau kita delete semua, maknanya kita nak orang sokong kita semua. Tak boleh lagi tu nak suruh orang kata kita semua, orang kata kita betul semua. Memang ada salah, wajar ya. Okey, katanya orang nombor 4 ni orang yang suka pada ilmu. Dan ini saya tak nak tengok orang lain. Saya tunjuk pada diri saya sendirilah ya. Selama ini anda tengok, saya ni orang nombor 4 dan saya telah menghasilkan 8 buah buku. Betul ke tidak dengan huraian orang nombor 4 ini adalah orang yang berkecimpung dalam dunia ilmu dan banyak perancangan. Rancangan saya nak buat buku daripada dulu lagi. Ini baru berjaya. Ini buku saya salah satunya lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buku Epsi ni ada 2 dah. Jadi 8. Banyak ada buku saya. Dan selain daripada suka pada ilmu, saya suka muhasabah diri. Dalam ceramah saya pun saya buat muhasabah diri. Anda tengok saya pergi ke Bandung ini pun saya buat ilmu muhasabah ni pada seorang sahabat kita ni. Pejam mata. Tarik nafas panjang. Lepas. Tarik nafas panjang. Lepas ikuti kata saya. Wahai diriku, aku sayang pada diriku sendiri. Yang berlalu biarlah berlalu. Masa depanku lebih penting. Aku ngerti. Aku dilahirkan dengan penuh potensi-potensi, bakat-bakat yang luar biasa. Akan kugunakan semua potensi ini untuk masa depanku. Iya, itulah dia muhasabah diri kita buat. Dan ini sangat bagus sekali kita buat untuk anak-anak sekolah, supaya dia sadar dia dilahirkan ke dunia ini. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Allah telah mengeluarkan kamu dari perut ibumu. Awalnya itu la ta'lamuna syai'a, tidak mengetahui apa-apa. Dari segi ilmu lah, tak tahu apa-apa. ABC tak tahu, 1, 2, 3 tak tahu, alif ba tak tahu, ika sangsa tak tahu. Tapi sudah ada potensi. Potensi kalau laki-lakinya, dari segi jantina laki-lakinya begini, potensi dia kuat fizikalnya. Kalau perempuan, dari segi jantinanya dia perempuan, dia ni kuat rohaninya, jiwanya. Setuju tak? Itu potensi sudah ada sejak lahir itu. Tapi potensi kita ni kalau kita dikurung, memang tak boleh buat apa lah. Kita ada banyak kelebihan tapi kita ditangkap di penjara. Memang tak boleh buat apa dengan potensi itu. Okey, ini satu lagi. Tadi ilmu metafizik, sedikit metafizik saya buka. Ini ilmu cap jari. Okey, ini sudah dibuat kajian di negara China, di India, di Singapura, dan terakhir sekali di Indonesia. Dan saya bawa balik ilmu ni ke Malaysia. Saya nak tanya sekali lagi, ada tak Nabi ajar yang mana jari-jari kita ini dia terhubung dengan otak-otak kita sebelah kanan dan kiri.
Dan otak jari telunjuk kanan ini terhubung dengan bagian otak cara berpikir logik. Ada tak Nabi ajar dulu? Ya saya tahu ya, wallahu alam, saya tahu Nabi tak sebut benda ini. Tapi ini kajian. Kita welcome, terima kasih orang buat kajian. Jadi kita manfaatkan ilmu-ilmu ini. Oke, ada satu lagi ilmu tentang mengenali trait ataupun ciri-ciri seseorang individu berdasarkan pada tulisan tangan dia. Ini disebut ilmu grafologi. Ilmu ini pun disebut juga bukan disebut ditulis dalam satu website di Malaysia ini termasuk ilmu salah. Ya, jadi siapakah yang tulis itu? Apakah dia belajar ilmu ini? Dan salah seorang pegawai JAKIM telah menghadiri kursus akademi grafologi dan beliau mendengar taklimat dan beliau membuat kesimpulan ilmu ini tidak salah. Oke, jadi tapi dia punya statement di web itu yang tak ditarik balik. Itulah yang membuat rakyat semua berpandu kepada web itu. Oke, kalau salah ilmu ini, maka sesak habislah orang belajar ilmu grafologi ini. Ini contohnya di Indonesia, siapa nama dia ni? Kang Afif. Kang Afif, Anda tengok di YouTube, banyak sekali beliau buat video menghuraikan tentang tulisan tangan. Tengok, jadi kita boleh dengar dan kita boleh tengok tulisan kita. Oh, tulisan aku ni huruf E-nya terbuka. Betul ke tidak? Ini bukan ilmu salah, ilmu kajian juga. Jadi orang kaji, jadi ada manfaatnya banyak sekali untuk anak-anak di sekolah. Sebagai cikgu, kalau anda cikgu, guru ataupun sebagai ibu apa, kalau anda tengok anak anda tulisan huruf T dia punya palang tu rendah, menurut huraian dia adalah seseorang yang memiliki bahasa Melayu apa ni, semangat ke apa rendah, dia punya daya juang dia rendah. Maafkan saya kalau salah tafsir. Tapi ketika anak-anak kita memperbaiki tulisan huruf T itu, diangkat dia punya palang, dia punya semangat dia akan menjadi lebih tinggi. Ini menurut kajian. Jadi kita welcome, terima. Kemudian ada lagi ini, grafologi tanda tangan cermin kepribadian. Ini kajian-kajian juga grafologi. Graf itu tulisan, tanda tangan tentang tanda tangan, tulisan, sengit kanan kiri. Bahkan digunakan grafologi untuk melihat kecocokan pasangan dari segi tulisan tangan. Ini kan Afif ada buat macam ni. Anda nak tahu lebih lanjut, anda pergi sana dah ya. Dan di Malaysia sendiri, ini Dr. Azura Hashim. Beliau salah seorang yang mempelopori tulisan ini dan beliau belajar sampai ke luar negara. Termasuk guru saya, Dr. Hanida. Okey. Dan hari ini saya nak tunaikan permintaan sahabat saya, minta saya huraikan tarikh lahir Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sekali lagi, saya tidak tahu tarikh lahir beliau, tapi kita Google, kita jumpa yang inilah. Kalau betul yang inilah. Jadi kita akan menghuraikan tentang kelebihan potensi beliau, di mana kehebatan beliau itu. Nanti saya huraikan ya. Dan sekali lagi saya nak sebut dalam surah ayat Luqman surah Luqman ayat yang ke-34, innallaha 'indahu ilmu sa'ah. Allah lah yang mengetahui bilakah berlakunya kiamat. Wa yunazzilul ghaisa, dialah yang menurunkan hujan. Kadarnya berapa banyak hujan itu turunnya, di mana, bila, masa turunnya. Manusia semua tidak tahu. Wa ya'lamu ma fil arham. Allah mengetahui apa yang ada dalam kandungan ibu. Apakah yang keluar nanti dalam perut ibu ini adalah seorang presiden, seorang anak. Bagaimana masa depan Tuhan tahu semua dah. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan. Tidak ada siapa yang mengetahui apa yang akan dia buat besok hari. Jadi jangankan kita nak mengatakan nanti 10 tahun akan datang kiamat akan berlaku di sini bermula di pantai Port Dickson. Mana boleh gitu. Kecuali ada orang kata begini, tahun ini kita mengalami COVID-19, kita susah. Tahun depan kita akan lebih susah. Maka siap-siap ya. Dia kata begitu. Mana dia tahu? Memang dia tak tahu. Tapi itu kan satu peringatan. Dan ini Tuhan bagi tahu tidak ada siapa pun yang mengetahui apa yang akan berlaku besok hari. Kalau anda ada satu orang sahabat, kawan di sebelah anda, saya nak tanya. Anda tahu tak dalam poket dia tu ada berapa ringgit? Ada berapa ringgit? Ada berapa sen? Tepat, cuba bagi tahu. Pasti anda tak tahu kan? Sama saya pun tak tahu. Jadi inilah ilmu kita ni terbatas. Jangan nak tahu yang esok lusa tu sebelah kita pun kita tak tahu. Jadi kalau orang itu boleh meramal masa depan, itu mengaruh ya salah. Kalaupun betul, walaupun berkebetulan tepat, itu pun salah juga. Karena sudah Tuhan bagi tahu ya.
kecuali juga dalam keadaan tertentu nabi-nabi Tuhan buka rahsianya. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamus, dan manusia tidak mengetahui di bumi manakah dia akan meninggal dunia. Mungkin di kampung dia sendiri, atau di tempat perantauan, ataupun dalam kapal terbang nak pergi haji umrah, ataupun accident, ataupun tidak ada manusia mengetahui. Jadi inilah ada 5 perkara yang manusia tidak mengetahui menurut ayat ini. Tak kami saja je manusia tak tahu, banyak lagi. Ini menurut ayat ini, ada lagi ayat lain. Okey, jadi insya-Allah nanti kita sama-sama mempelajari tentang Datuk Seri Anwar, di mana kehebatan beliau, apakah potensi beliau, bukan masa depan beliau jadi. Saya tak tahu nak jadi apa, tak tahu. Kita pun tak tahu diri kita akan jadi apa. Jadi inilah perkongsian untuk sahabat-sahabat sekalian ya. Terima kasih, saya sudah menerima 6 nama, 6 orang yang nak belajar ilmu ini. Beliau melihat dan beliau mengatakan, anak murid saya suka ilmu ini sebab dia telah mengurai, kamu ni gaya belajar kamu ni visual lah. Cikgu tahu mana? Budak tu terkejut sebab cikgu dia seolah-olah ada ilmu sakti. Sebenarnya cikgunya belajar ilmu ini, menurut ilmu ini, dan bertepatan dengan budak itu. Jadi budak tu pun dipandu. Okey, kalau kamu seorang belajar visual, kamu kena tengok cikgu mengajar, jangan pandang tempat lain, dan tulis semua nota, dan nota kamu tu mesti berwarna-warna, dan kalau boleh ada ilustrasi, dan kalau boleh ada mapping. Jadi budak itu dipandu. Berbanding zaman kita kecil-kecil dulu, kita tak tahu ilmu ini, jadi tak ada orang berpandu kita. Kamu Zainab, kamu Dolah, nanti kamu ni gaya belajar ni kinestetik. Tak ada orang tahu, tak ada orang bagi tahu kita pun tak tahu. Jadi kita belajar ikut ya, darjah 1, darjah 2 sampai darjah 6, sampai sekolah menengah, sampai universiti, kita ikut je lah. Kita tak tahu manakah cara belajar yang sebenar-benarnya yang sepatut kita amalkan. Kita buat semua. Sebenarnya ada orang inilah cara dia. Ada orang itulah cara dia belajar. Okey, saya rasa kita berhenti dulu sekejap sini. Nanti kita sambung sekali lagi untuk permintaan sahabat saya tu, Cikgu Hazimi. Hazimi minta tolong, dia nak tahu sangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.